kamu mesti ada rasa takut yang paling tebal dengan Allah. Nak bohong, tak malas, Allah Ta'ala tengok. Lambat bangun, Allah tengok. Lambat solat, Allah tengok. Kita kata niat salah, Allah tengok. Dengki sikit, Allah tengok. Sombong sikit, Allah tengok. Rasa ke tidak? Ini cara macam mana kita nak bangun rasa takut dengan Allah itu. Mata Allah tu ada 24 jam. Okay. Macam mana kita ada masa untuk bohong, masih ada lagi masa untuk tipu orang, ada lagi masa untuk dengki, ada lagi masa untuk sombong, ada lagi masa untuk kedekut. Sedangkan semua kita ni, semua gerak kita, kamu menguap ke, kamu ditandas ke, kamu di luar ke, kamu dengan orang ke, kamu seorang ke, tetap Allah tengok, tetap Allah jaga. Masuk tandas saja doa, tolong doa. Ya Allah, bukan makan je doa. Nak tidur doa, nguap aja Allah. Tutup mulutnya, bersin je Allah. Alhamdulillah. Dijaga dari mula sampai akhir. Tapi kita kadang-kadang tak rasa yang kita sedang nikmati ini adalah nikmat-nikmat dari Allah yang kita kadang-kadang tak syukur pun. Dia bila sebut Allah, bila sakit je. Ya Allah, beri aku kesembuhan, ya Allah. Masa sembuh tak sebut pun Allah. Tak takut pun Allah. Ini kekuatan. Okay? Ini kekuatan yang kita nak angkat. Sama juga semalam, Umi di TV1, satu daripada soalan yang ditanya apa, dia kata, kenapa, macam mana kita nak jadikan hari raya kita ini paling selesa? Ada orang tak berapa setujulah raya dan rasa macam tak normal dan sebagainya. Umi senang aja jawab. Siapa tak setuju dengan PKP ni, dia bukan hamba Allah. Siapa tak setuju apa yang sudah dijadualkan oleh kerajaan, apa yang sudah dipetuakan oleh sultan dan juga bahagian pejabat agama, maka dia tak sayang agama. Sebab itu kamu beraya tak ada masalah. PKP tetap raya. Raya tu kembali pada fitrah. Bukan ronda-ronda. Bukan makan-makan kebuntat. Bukan nak ada kuih 4 dulang. Ataupun 4 meja baru ada raya. Mesti ada baju baru dah. Recycle tak ada masalah. Kerana Allah sangat-sangat sayang dengan orang yang jimat. Kalau pakai baju baru tapi ujungnya riak, kan kosong. Daripada pakai baju lama tapi bahagia, ya Allah. Syukur, alhamdulillah masih muat. Ya Rabbi. Ada yang dah kurus pula. Dah muat lah baju ni. Itu nikmat namanya. Syukur, alhamdulillah. Syukur ada Ramadan. Jadi badan jadi kurus sikit. Dapat pakai baju cantik yang lama yang simpan-simpan tak pakai. Contoh. Takut mesti tinggi. Pukul anak je, ya Allah, nanti aku nak jawab dengan Allah macam mana. Jerekah anak je. Esok anak jerekah kamu. Kamu jerekah anak jerekah kamu. Itu janji Allah. Siapa takut Allah? Ya Allah, mak minta maaf banyak. Tadi tak cukup sabar. Ini kekuatan yang nak diangkat. Kedua, ada rasa menyerah, mengharap. Ya Allah, ya Tuhanku, aku dah puasa sebulan, ya Allah. Aku dah solat tarawih, ya Allah. Aku dah buat macam-macam. Aku dah sedekah, ya Allah. Kita sangat banyak, apa kita kata, mengharap. Cemas-cemas harap. Kita cemas beribadah ni, Allah terima ke tak terima, tapi harap. Harap-harap Allah terima, ya Allah. Sebab itu doanya pagi, petang, siang, malam, ya Allah, itu Tuhanku, terima semua ibadah aku. Ketiga, kita kata, kita nak bangun mahabbah, iaitu rasa cinta. Bila rasa cinta itu tinggi, makanya orang yang kita cinta itu membuat kita senang. Ya Allah, orang bercinta yang hitam tak nampak apa-apa. Ya Allah, apa tu, pasangan kamu tu hitam sangat, kamu putih tak apa. Walaupun hitam ada manisnya. Yang buruk tak nampak semua kalau dalam bercinta. Jauh jadi dekat, betul? Susah jadi senang dapat berjumpa yang kita cinta. Tapi kita pula, kata orang Melayu, ada perkataan bercinta. Ya Allah, bercintanya nak solat ni. Bercintanya nak bangun malam. Itu bercinta, bukan cinta sayang. Cinta malas. Cinta cuai. Sebab itu jangan guna perkataan bercinta tu lagi. Bercinta means you suka, you senang, you nak, you suka buat. Itu bercinta. Yang ketiga, mahabbah, atau kita mahabbah artinya dalam hati kita ada 3 perasaan ini.
Tolong bangun. Kalau tak ada, bangunkan perasaan ini. Cari buku, cari doa, cari baca Quran banyak-banyak, baca zikir banyak-banyak, minta Allah ampun. Kerana satu daripada janji Allah apa? Banyakkan berzikir kerana salah satu nikmat ataupun faedah berzikir itu adalah mendapat ampunan. Orang yang banyak dapat ampunan, dia akan jumpa namanya tenang. Dia akan jumpa namanya lapang. Dia akan jumpa namanya senang. Dia akan jumpa namanya tak kelang kabut. Dia akan jumpa namanya sehat. Ini kekuatan. Sebab itu orang yang cinta Allah itu berzikir pagi, petang, siang dan malam. Berdiri, duduk, berjalan, baring pun dia sebut nama Allah. Maka kita sebut nama Allah banyak mana. Zikir kita banyak mana. Maka kekuatan nak membangun rasa cinta ini harus diurus dan dilatih. Macam kita nak sayang orang jugalah. Ya Allah, nak buat apalah siapa yang supaya dia suka. Apalah warna kegemarannya. Apakah makanan kegemarannya. Apakah hobinya. Banyak kita cari. Kita nak cari apa warnanya. Kalau dulu-dulu apa bintangnya. Virgo ke Libra ke. Ya, kita tanya semua. Apa minuman kegemarannya. Apa lagi. Apa pakaian kegemaran. Semua nak tahu. Sebab kita nak cinta orang tu. Tapi dengan Allah kita tanya tak? Nama Allah aja kita gagal. Kita gagal nak faham 99 nak boleh sebut. Nas'alu kaya memang boleh sebut. Tapi faham tak? Kalau kamu sebut nama Allah tapi kamu tak faham apa kuasanya, maka nama itu tak jadi pembantu kepada kamu. Sebab itu berdoalah dengan nama Allah. Ya Allah, ya Bari, Engkau yang maha mengurus. Ya Allah, bantu aku mengurus anak ini. Bantu aku mengurus PKP ini. Bantu aku mengurus ekonomi yang sangkut ini. Bantu aku mengurus Ramadan ini. Bantu aku mengurus hari raya PKP ini, ya Allah. Bergantung pada Ya Bari yang maha mengurus. Kita suntuk otak ni, ya Allah. Ya Hadi, Engkau yang memberi petunjuk, ya Allah. Beri aku petunjuk, ya Allah, yang mana yang paling baik dibuat untuk hari raya ini, ya Allah. Kita banyak-banyak mengangkat balik keyakinan, kekuatan untuk kita merasa bahawa bukan saja Allah dah tentu sayang kita. Tak kira kamu beribadah atau tidak beribadah. Sebab itu orang kafir itu kaya raya. Walaupun tak pernah ibadah. Sebab ibadah dengan kekayaan ada Allah yang maha pengasih dan maha penyayang. Bila dia pengasih, dia bagi pada semua orang. Yang maha penyayang yang kita nak dapat sayang Allah ni kita. Sebab itu orang bukan Islam ataupun orang yang tidak bersyahadah, orang yang bukan orang mukmin, dia dapat semuanya di dunia. Allah bagi semua. Doanya Allah angkat, Allah bagi semua di dunia. Tapi esok kosong di akhirat. Kita pula Allah tahan-tahan sikit. Ada doa yang Allah kata, aku bagilah doa kamu ini di akhirat esok kot. Supaya kamu tak kosong di akhirat. Sebab itu berdoa jangan minta kaya, jangan minta senang, jangan minta itu saja. Minta, ya Allah, itu aku bagi aku bawa pahala ini sampai ke sana, ya Allah. Sebab kalau minta semua di dunia, apa jadi? Minta semua di dunia, maka Allah bagi semua di dunia sampai akhirat apa? Dah tak ada. Tak ada pahalanya lagi. Nak bagi apa? Walaupun sebenarnya semua pahala itu tak mampu pun untuk bayarkan untuk harga mata kita pun. Sebab itu jangan ambil mudah kalau dikatakan bahawa kamu masuk syurga bukan kerana ibadah kamu. Oh, kalau bukan kerana ibadah kamu, tak payah solat lah. Kerana kamu masuk syurga atas redha Allah, atas izinnya Allah, atas hidayah Allah, atas kasih sayang Allah, atas rahmat Allah. Untuk raih rahmat Allah, kita mesti dekat dengan Allah. Sebab itu ibadatnya wajib. Walaupun Allah dia kata, kamu masuk syurga atas redha aku, atas kasih sayang aku. Macam mana Allah nak kasih kalau kita belum tunjuk bukti kita kasih sayang dengan Allah? Maka sekali lagi, mari kita tengok contoh. Jadi kita dah kata tadi, kita ada takut, ada rasa mengharap, dan yang ketiga ada rasa dekat, ada rasa cinta. Ada kalau rasa cinta maknanya apa? Ada rindu. Kalau ada rindu, ada khusyuk. Ya Allah, kalau bercakap di telefon dengan kekasih, pompeng 3 jam tak perasan. Tapi bercakap dengan Allah 3 minit dah letih. Jangan main-main. Maka sekali lagi bangun kekuatan. Kita nak mendapat cinta Allah, maka buatlah dengan apa yang Allah cinta. Okey? Kalau kita melihat, kita kata,
Kenapa cinta tu mahal? Karena bila kamu sudah sampai ke zon cinta, kamu tidak ada melihat lagi halangan. Lautan api akan ku redah. Wah, lautan aku renangi. Maknanya sanggup jiwa untuk berkorban. Maka kita katakan ibadah dengan cinta akan membuat kita rasa paling bahagia. Ibadah yang kita buat dengan berdasar cinta, dengan perasaan cinta akan membuat kita paling bahagia. Dan ibadah itu kita katakan akan menjadi tangga atau tali untuk kita dengan Allah. Bila Allah mencintai seseorang, apa jadi? Macam mana Allah nak cinta? Dia melakukan semua yang wajib, dia melakukan semua yang sunat, okey? Bila semua ini dilakukan, meninggalkan semua larangan, maka akan terbangun rasa cinta itu. Akan terbangun rasa cinta dan Allah akan turunkan cintanya pada kita. Bila kita turunkan cintanya, sampai kata Allah kata apa? Kalau aku sampai mencintai hamba-Ku itu, maka matanya, telinganya, pertuturannya, kakinya, tangannya adalah bergerak kerana aku. Ya Allah. Bercakapnya dia guna lidah aku. Lidah aku maknanya lidah itu tidak cakap yang kotor. Jangan pula ditafsirkan secara bulat-bulat. Oi, pakai lidah Allah gila. Jangan. Kakinya dia bagi lumpuh. Tangannya dia bagi lumpuh. Kenapa dia bagi lumpuh? Artinya tidak pegang yang haram, tidak ambil yang salah, tidak pegang yang tak cantik. Okay? Kakinya lumpuh, kakinya lumpuh. Aku jadikan kakinya lumpuh bermakna kakinya ditahan Allah daripada melangkah tempat-tempat tak cantik. Ini kekuatan. Dan yang kita kata matanya ditutup, aku tulikan dia telinganya. Okay, aku butakan matanya. Butakan matanya, Allah lindung daripada melihat yang buruk. Allah lindung telinganya, aku tulikan dia. Maknanya dia tak nak mendengar. Allah tak bagi dengar apa yang tak cantik di mata Allah. Ini yang apa katakan dilakukan oleh Allah kepada semua utusan-utusan Allah. Kalau kita melihat Imam Nawawi kata apa? Kalau Allah cinta dengan hambanya, dia akan jaga hambanya di mana pun hambanya berada. Di mana pun hambanya berada. Jangan main-main. Allah tak lepas kita. Sebab itu Allah kata, aku mengikut sangkaan kamu saja. Kalau kamu sangka aku dekat, maka aku dekat. Kalau kamu sangka aku jauh, maka aku jauh. Ini kena kita. Jadi kita nak ada prasangka paling baik bahawa aku cinta Allah dan aku mohon supaya Allah cinta aku. Allah sudah buktikan. Kalau Imam Nawawi kata, kalau orang yang sudah dipilih untuk dicintai Allah, maka dia dijaga. Allah mudahkan dia. Okay? Pertama, dia tidak akan melakukan dosa lagi. Allah mudahkan dia untuk buat kebaikan. Allah akan jauhkan dia, akan susahkan dia untuk buat dosa. Dijauhkan daripada ruang-ruang untuk dia buat dosa. Kalau kita kata nampak orang bercakap, orang bersembang, tapi nampak sembang tu banyak ngumpat, dia tak Allah lindung dia, tak payah sembang. Tak terlibat pun dalam sembang tu. Minta banyak saya ada hai kat rumah balik. Contoh, kalau kami umi dulu kat kampung, kalau ada orang tandang sembangnya tak cantik, mak saya kata, minta maaf banyaklah ada poyuk atas api. Bila poyuk atas api tu maknanya nak kena tengok lah. Nak kena tengok, maknanya kena bangkit lah. Kena bangkit, maknanya kamu kena balik lah. Itu contoh mak saya selalu gunakan. Ayalah, lupa pula ada poyuk atas api, weh. Nanti keren pula, kata. Itu cara mak saya nak mengelak diri daripada berbual yang kosong-kosong. Okey. Imam Nawawi dia kata apa? Allah jaga orang itu. Okey. Allah jaga bukan saja jaga jasadnya, tapi juga jaga pergerakannya. Iaitu pergerakannya supaya dia tidak melakukan dosa. Allah mudahkan dia melakukan kebaikan dan sulitkan dia buat dosa. Sulitkan dia buat dosa. Contoh yang paling jelas yang kita paling semua orang tahu, contoh bagaimana terjadinya kisah Nabi Yusuf yang hampir-hampir terjebak dengan perzinaan. Kalau kita kata ada kisah dia kena terjun pergi, kisah dia kena jual dan sebagainya, jadi hamba dan sebagainya. Tapi kisah yang paling penting yang kita nak ingat, yang paling signifikan, yang membuktikan dia memang utusan Allah ialah ketika Nabi Yusuf nak terheret masuk ke dalam kes-kes berzina. Apa sebab tak jadi? Padahalnya wanita tu sayang dia, cinta dengan dia dan dia juga berkenan dengan wanita itu. Setengah buku kata nama Zulaikha atau setengah nama tidak disebutkan, bukan namanya. Tapi kita sebut mana yang kita tahu.
Apa yang Allah buat ketika Nabi Yusuf sudah hampir terjebak kepada perzinaan. Pertama, Allah paparkan wajah ayahnya. Wajah ayahnya. Ini nak beritahu kat kita apa? Pendidikan dari seorang ayah itu sangat besar pengaruhnya pada seorang anak. Dibandingkan dengan pendidikan seorang ibu. Sebab itu Nabi Yusuf ternampak ayahnya, teringat pesanan-pesanan ayahnya. Okey, maka akhirnya jauhi zina begini. Bila dia nampak, bila dilintaskan Allah, ini pertolongan Allah datang, dilintaskan Allah wajah ayahnya, seolah-olah ayahnya bercakap begini mengajar mendidiknya. Okey? Kemudian kita kata Allah paparkan siksaan orang yang berzina di neraka. Ini satu lagi gambaran yang Allah tolong pada Nabi Yusuf. Ketika seleranya, nafsunya, dia pun bernafsu, orang tu bernafsu. Kesempatan ada, orang tu sayang, dia pun sayang. Maknanya syaratnya sudah cukup. Okay, untuk dia melakukan apa yang dia nak. Tetapi Allah paparkan penderitaan orang-orang yang melakukan zina di neraka di wajah Nabi Yusuf. Akhirnya nafsunya turun, luntur, mati. Dan dia mengalih perhatian untuk meninggalkan orang yang wanita tadi. Ini sebahagian bukti bagaimana Allah bantu dia. Okey, bantu dia. Okey. Sebab kita kata semua orang ada nafsu, semua orang ada selera. Okey. Tetapi pada Nabi Yusuf, nafsunya itu dapat ditundukkannya dengan iman yang dia ada. Bila Allah paparkan dua insiden tadi, pertama insiden gambar ayahnya, kedua insiden di mana gambar penderitaan atau sakitnya seinstaan orang yang berzina di neraka. Maka dua pertolongan Allah ini menyelamatkan Nabi Yusuf dari sebagai seorang Nabi, dijaga Allah supaya tidak terlibat dengan perzinaan. Ini kekuatan. Okey. Bukan saja apa kita kata, dia bagi tahu bahawa zina ini adalah benda yang paling Allah benci dan hukumnya sangat berat, terutamanya orang yang berzina yang setelah menikah dan sebagainya. Sebab itu hukum kisas, hukum bunuh pancung itu dengan hukum rejam itu lebih sakit dari hukum kisas. Ini yang Allah susun untuk kita, untuk tunjukkan pada kita bahawa berzina itu dosa yang sangat besar. Kenapa disuruh rejam? Terutamanya pada orang yang sudah menikah. Okey, rejam dengan batu apa? Kalau kita ikut apa kita kata, Syekh Husaimin kata apa? Nak rejam tu pun jangan batu kecil-kecil sangat. Sebab tak rasa sakitnya. Mesti batu-batu yang sedang. Batu-batu yang sedang supaya apa? Dia merasa sakitnya ke seluruh anggota. Dia merasa sakitnya direjam dengan batu yang sedang-sedang tadi itu, supaya sakitnya sampai ke seluruh anggota, sebagaimana dia merasakan nikmatnya semasa berzina di seluruh anggotanya. Ini kalau Syekh Utsaimin kata. Okey. Itu kita kata cerita pasal Nabi Yusuf. Okey. Kalau kita melihat contoh Rasulullah pula, okay? Contoh bagaimana Allah jaga utusan-utusannya daripada dijaga pendengaran, dijaga penglihatan, dijaga pergerakan, dijaga persahabatan, dijaga kehidupan. Okay? Ketika Nabi masih lagi di zaman kanak-kanak yang maknanya masih lagi dengan Halimatun Sa'diyah atau masih lagi bekerja sebagai penternak kambing. Ini pun kita tahu semua dah. Dia terdengar muzik, dia jaga kambing di luar bandar Mekah, tapi terdengar muzik pesta perkahwinan orang-orang Arab di Mekah. Dia teringin nak tengok. Dia tanya kawan dia, itu pesta apa tu? Itu pesta perkahwinan. Kamu tak pernah tengok, saya tak pernah tengok. Saya teringin nak tengok. Jom aku tunjuk, kata dia gembala kawannya itu. Tapi sebaik saja dia mula melangkah, akhirnya dia ngantuk sangat sampai tertidur di bawah pokok sampai besoknya. Sampai dia merasa ada pancaran matahari di pipinya, baru dia terbangun. Artinya tidurnya, sejak tidurnya Nabi walaupun di bawah pokok, seperti kalau setengah ulama kata apa, seperti nyenyaknya tidur pemuda-pemuda Al-Kahfi. Dalam gua, kalau kita ambil surah Al-Kahfi, pemuda yang 300 tahun tidur tu, Nabi tidur nyenyak macam mereka tidur. Tak sedar apa.
Hari kedua, bila Nabi bangun, datang, dah tak ada muziknya. Hari kedua, bila tanya, sahabatnya kata, dah habis. Kamu tidur teruk sangat, tak ada bangun-bangun, langsung dah habis. Esoknya datang lagi, ada lagi muziknya berbunyi. Nak juga pergi juga. Okay, terjadi seperti yang pertama. Tidur senyenyak-nyenyaknya. Apa sebab? Itulah cara Allah bantu dia untuk tidak terlibat mendengar muzik-muzik lara, melihat pesta-pesta lara. Ini kita katakan Nabi dijaga dari awal. Sebab itu jangan kata dia ni ikut perangai maknya ke, ikut perangai ayahnya ke. Tak. Dia ikut perangai dia seorang. Kerana dia tidak dididik oleh ibunya dan tidak dididik oleh ayahnya. Dia dididik oleh Allah. Ini kekuatan yang nak dibangun. Manusia ini sebagai penyebab saja. Okey, kemudian kita kata itu di antara dua utusan Allah yang Allah jaga. Yang selain daripada kes-kes kata Nabi Ayub yang diuji dengan kesakitan, diuji dengan penyakit, Nabi Ibrahim diuji dengan Namrud dan sebagainya. Semua ini tanda-tanda pertolongan Allah. Allah jaga orang yang jaga Allah, Allah jaga orang yang sayang Allah, Allah jaga orang yang tidak daripada maksiat kerana mereka sudah memilih untuk mencintai Allah. Orang yang sudah mengharap cinta Allah, dia tidak akan jatuh cinta pada apapun yang ada di dunia. Apapun yang ada di dunia, walaupun suaminya hadiahkan rumah besar, istana, kereta besar, duit 40 lori dan sebagainya. Kalau itu yang dia cinta, maka putus hubungannya dengan Allah. Putus hubungannya dengan Rasulullah. Ini yang kita paling takut. Sebab itu semua harta yang ada di dunia adalah harta-harta yang boleh buat kita jadi baik atau buat kita jadi mengagap. Buat kita lagi dekat dengan Allah atau buat kita jauh dengan Allah. Kebanyakan kita kalah dengan kemewahan dunia. Kalah dengan kemewahan harta. Kalah dengan jawatan. Kalah dengan kononnya kepandaian. Kalah dengan gelaran-gelaran. Maka sekali lagi, mari kita semak. Orang yang dicintai Allah, apa contoh lain nak bagi supaya kita senang faham. Kita ambil kisah seorang pemuda yang juga namanya Abu Bakar. Seorang wanita yang seorang wanita pula dah. Tapi bukan Abu Bakar As-Siddiq. Okey, seorang pemuda yang namanya juga Abu Bakar. Ini yang dikisahkan oleh tabi'in. Okey. Sehingga seorang wanita kaya sangat terpesona dengan lelaki gagah ini, lelaki ganteng kita kata, lelaki yang cukup kacak ini, yang namanya Abu Bakar ini. Akhirnya wanita tadi menyuruh pembantu-pembantunya membuat helah, membuat helah sehingga pemuda itu dapat masuk ke dalam rumah. Karenanya ada pertolongan lah, ada sakit lah, minta perlu pertolongan. Maka Abu Bakar sebablah pemuda yang sangat baik ini, pemuda yang sangat beriman ini, maka masuk. Bila masuk, pintunya dikunci. Bila dikunci, baru dia diugut. Kamu kena duduk sini, kamu kena layan, kamu kena buat begini. Kalau tidak, aku akan menjerit, aku akan tuduh kamu sebagai perogol. Kamu datang rosak, kamu datang, nak mencemar kesucian aku. Aku akan jerit seluruh kampung. Maka orang akan tangkap kamu dan masuk kamu ke penjara. Akhirnya, pemuda ini akhirnya tidak punya jalan lain. Macam dah tak boleh lari sebab semua pintunya sudah ditutup. Dia sudah termasuk dalam tawanan dan helah yang dibuat oleh wanita kaya tadi. Tapi Allah tidak biarkan dia. Akhirnya Allah dapatkan dia idea. Dia kata, okey, kalau apa pun yang awak rancang, saya setuju. Tapi tunjukkan saya di mana bilik air. Kalau ini dianggap sebagai ulanganlah, tak kisah. Cerita dengan anak macam mana. Okey? Kenapa nak pergi bilik air? Supaya saya boleh bersihkan diri, katanya. Okey? Ketika itu Allah bagi dia pertolongan. Ya Allah. Allah cabut rasa jijiknya dengan najisnya sendiri. Allah cabut rasa jijik pada najisnya sendiri dan akhirnya najis itu dilumur ke seluruh pakaiannya, di seluruh tubuhnya dan dia pun keluar daripada tandas ataupun daripada bilik air. Dia keluar, maka apa yang dilihat oleh wanita tadi, kamu ni gila betul. Ya Allah, mana ada orang buat begini. Disebabkan perlakuan itu, akhirnya laki-laki tadi atau pemuda Abu Bakar tadi dilepaskan keluar. Dilepaskan oleh wanita kaya tadi kerana dia sangat menjijikkan. Selepas itu, Abu Bakar membersihkan dirinya.
membersihkan dirinya daripada cengkaman, maknanya dia selamat daripada perzinaan dan juga dia selamat dari cengkaman wanita tadi. Akhirnya dia membersihkan diri. Tapi apa hikmah yang Allah bagi? Selepas saja peristiwa itu, walaupun dia dah mandi berapa puluh kali, tubuh Abu Bakar tetap wangi seperti wangi kasturi. Tubuhnya wangi seperti wangi kasturi. Maknanya dia diberikan kebaikan, diberikan keselamatan. Ini contoh pertolongan Allah. Okey? Itu 3 contoh seorang pemuda. Berapa pemuda dia? 3 pemuda yang sudah Allah pilih untuk Allah cintai, maka Allah jaga. Ada banyak lagi Qais Al-Qarni dan beberapa tokoh-tokoh lain. Kita tak sempatlah nak apa kita kata, nak angkat semua. Okey, nak angkat semua. Maka kita katakan bahawa orang yang taat dengan Allah, rasa dekat dengan Allah, jauhkan dari larangan Allah, biasanya adalah orang-orang yang Allah sayang. Maka kata-kata sekali lagi kita lihat bahawa kalau Allah cinta, orang itu dimudahkan ke majlis-majlis ilmu. Tadi dia kata Allah jaga dirinya supaya tidak mudah buat yang maksiat. Yang kedua, Allah kata tanda Allah cinta orang itu bila dia dimudahkan untuk berada dalam majlis ilmu. Masjid ke, surau ke, YouTube ke, FB Live ke, tak kisahlah.